perasaan. Sedih ya. Pindah baju nah. Bye-bye. Selamat tinggal. Jack macam ni tak masuk air? Tak masuk apa? Okay macam ni. Dalam balut macam mana? Dalam dia, kita balut macam biasa lah. Yang ni kita lapis cepat. Hei, berat lah bro. Apa cerita dia? Kita nak balut sikit. Ni motor apa ni? Motor Trackstar. Tapi nak pakai kain apa ni? Kau abang kan? Dia pakai PU lah eh. PU lah. Kau nak jam macam tu? Ni macam ni? Ha. Boleh? Boleh, tak ada masalah. Boleh, boleh. Tapi saya ada masalah sikit. Ha, apa masalah kau? Nak tambah sponge kat sini. Bila duduk, macam kena penghujung dia. Rasa lah. So, nak buat macam... Oh, naik padding sikit lah. Ha. Ya. Yeah. Ini mana kau balut ni? Ni tak original. Dapat macam ni. Lebih kurang ni sini kan. Boleh? Sini buat macam ni lah. Boleh? Boleh? Buat S boleh? Atau buat H? Abang main nama. Kau lukis sendirilah S tu. Itu Superman dia. Kau yang bahal. Ni motor apa ni, Mak? Harley. Ni motor Harley CVO. Road glide. Ni design apa ni? Design kita tak tahu lah, tapi memang dia nak design di Harley daripada tahun ni. Design paling latest, tapi motor model lama lah. Design dia tu lah. Design dia. Ni airbrush ke apa? Ah, ini full airbrush, kita buat full airbrush. Ini kita buat full airbrush yang mana logo semua kita spray lah. Biasa kalau logo dia orang pakai stiker, tapi kita logo full airbrush. How are you? You how? Sekarang full time lah buat. Lama tak jumpa you. Lama lah. Lama, long time no see. Betul lah, berapa tahun dah ni. Ya. Sibuk lah. Ya, boleh lah macam ni lah. Aku nak cat, aku nak payah kita buat payah tu. Buat design custom sikit, kita belajar tu. Mobil lagu, buat juga. Ya. Ini, nanti balkon ni kan. Tungguin. Design CVO. CVO 2019, dia punya design. Tapi kita tukar colour sikit lah. Ya. Tak mau 100% kopi ya. Mau design. Mau design lah. Similar to this one lah. Tapi change to color lain lah sikit. Ya, ni bukan water transfer lah. Bukan. Bukan transfer. Water transfer tu. Ali that one. That one water transfer, airbrush. This one. Yang mana? Ni combine. Motor transfer, airbrush. Ni motor transfer. Motor transfer semua ni. And then this one ni, airbrush. Airbrush. Berapa lama ni? Oh, ini buat lama juga ni. Dalam, I think dalam 3 minggu ni dulu lah buat.
Ini aku sama ni. Memang kalau customer hantar kena sabar lah. Kena sabar ni. Tak boleh cepat-cepat lah. Tak boleh cepat. Cepat dah nak minggu. This one boy, actually Vulcan ni dia custom. Dia hantar powder coating. And then dia buat powder coating tu, dia ada texture. Texture tu yang problem. So dia dah jadi macam wrinkler. Semua ada, so dia kena, dia buang balik. Dia suruh I buat balik. Buang balik. So bagi smooth lah. Dia tak nak yang tu. So kita buat, kita akan buat water transfer. Honeycomb punya design carbon. And then kita, kita buat airbrush dengan color gold. Gold punya color nanti. Ini berapa lama? Ini I think dalam, ini kalau dah hampir ni dalam 2 minggu lah ni. Tinggal sikit ni. Kita masuk base color. Okay. Tuan. Okay. That one is shadow, that one. Shadow. Shadow dia, shadow. Ha, dia shadow custom juga. Tapi ni kita belum, kata finalize lagi. Ha, nanti kita touch up lagi lah. Ni carbon, honeycomb, gold. Ha, nanti kita touch up je lah. Jadi dua. Ha. Ini berapa lama ni? Ini dah. Ini I think sebab banyak yang lambat because banyak kerja simen. Ah, kita simen dulu and then kita bagi dia punya surface tu smooth dulu. Tu yang lambat dulu ya. Dari segi cat dengan orang kata nak polish apa tu cepat. Tapi nak simen tu lambat lah. Take time. Okay. Assalamualaikum. Okay, nama saya orang panggil Jim. Okay. Kami sebenarnya kami buat servis untuk repaint motor atau spray lah. Spray nak tukar cat. Masa sama kita buat airbrush. And then kita ada juga water transfer. And then the last one service is sandblasting lah. Kita dah operasi, dah masuk tahun keempat. And before this, kita kita punya kedai di Setapak. And Setapak KL. And then I think almost 2 years kita dah pindah move to Seri Kembangan. Seri Kembangan dekat Bandar Putra Permai lah. So kita punya motor, semua motor actually. Tak kira lah. Dari segi Harley ke Yamaha ke Honda, dari segi orang kata besar, sisi besar, sampailah ke Kapcai. Kita buat semua. Kita ada macam-macam lah kita buat. Kalau tengok sini macam-macam lah dia. Kereta pun abang buat kan? Kereta kita buat, normally kereta ni kita buat banyak kepada water transfer yang interior. Dashboard, dia punya radio panel, power window punya panel, and then spoiler. Kalau luar tu, external tu, spoiler, side mirror, lip, side lip, kata front lip, rear lip semua. Include, termasuklah rim. Kita buat juga. Rim kereta ni. Kita celup lah, kita buat water transfer.